Gejala emah rempit bukanlah merupakan satu gejala yang baru. Gejala ini sudah semakin merebak dan telah menjadi lumrah dengan penglibatan masyarakat tanpa mengira batasan umur. Jika sebelum ini masalah rempit di Terengganu boleh dikatakan agak serius dan hampir setiap minggu emah rempit ini akan menunjukkan lagak dengan aksi berbahaya serta berlumba di jalan raya. Aksi itu pastinya menimbulkan keluhan, ketakutan dan keresahan kepada pengguna jalan raya yang lain. Justru, sebuah litar lumba motor bertaraf antarabangsa telah diwujudkan di Gombadak sebagai usaha mengurangkan masalah rempit di negeri Terengganu. Inisiatif yang dilaksanakan kerajaan negeri yang terdahulu itu turut dijadikan medan kepada kumpulan rempit ini mengukur kemampuan mereka. Pujian juga harus diberikan kepada pihak polis yang bertungku lumus menggandakan usaha dengan mengadakan sekatan jalan raya, menggempur sarang mak rempit bagi membendung gejala ini. Langkah menghalalkan kegiatan mak rempit dengan menyediakan litar khusus kepada golongan itu menampakkan hasilnya. Menteri Besar Terengganu Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata menerusi kemudahan yang telah disediakan itu, pihaknya juga komited untuk melahirkan lebih ramai lagi jaguh khususnya dalam sukan pemotoran. Jelasnya pihaknya juga bersedia memberi ruang kepada golongan ini menunjukkan bakat terpendam mereka dengan cara yang betul dan bukannya menguji kebolehan secara haram. Anak-anak muda ini supaya sedar akan peranan mereka untuk mengelakkan diri daripada terlibat dalam perkara-perkara yang kurang manis pada pandangan masyarakat. Jadi jaga diri dan boleh elakkanlah daripada melakukan perkara demikian. Kalau ada yang berbakat untuk terlibat dalam aktiviti pemotoran ini, kita akan sediakan ruang. Dan saya percaya kajian lagi kita sebelum ini, kita dah pun ada inisiatif menyediakan tempat untuk mereka melakukan luahan perasaan dan aktiviti mereka dengan cara mereka di tempat di Gombadak umpamanya. Why not? Kita ada ruang yang demikian. Kalau ada perkara lain lagi, kita akan cuba penuhi keperluan mereka, bukan merempit di jalan raya. Beliau berkata kegiatan rempit ini juga turut menular di kalangan pelajar sekolah. Justru kerjasama semua pihak akan diperhebatkan lagi bagi memastikan kegiatan ini dapat dicegah sebelum terus merebak. Tentulah dengan pihak Jabatan Pendidikan, dengan pihak sekolah-sekolah, dan kita akan minta kepada esko kita yang berkaitan untuk apabila bermesyuarat dengan Kementerian Pendidikan untuk menjadikan ini sebagai satu daripada agenda, memaklumkan keperluan pihak sekolah juga mengambil langkah yang serius sebab pentadbiran sekolah ini di bawah kerajaan, di bawah kementerian. Perlu juga kerjasama daripada pihak kementerian selain daripada pihak kerajaan negeri. Ahmad Samsuri berkata perbincangan lanjut bersama pihak polis serta komuniti juga dilakukan bagi mendapatkan hasil yang lebih berkesan. Jelasnya, pihaknya juga akan bekerjasama dengan pihak polis bagi memperkasakan lagi Persatuan Kepolisan Komuniti PKK. Saya akan adakan perbincangan lebih lanjut lah bagaimana kita boleh, kerajaan negeri boleh membantu pihak PDRM bersama dengan komuniti lah untuk bagaimana kita nak jadikan program itu sebagai sebahagian daripada inisiatif untuk mengatasi masalah-masalah itu. Jika sebelum ini kawasan Durian Burung sering menjadi tumpuan mak rempit untuk melakukan aksi berbahaya khususnya pada malam minggu, kampung berkenaan menggunakan pelbagai kaedah dan pendekatan seperti melakukan kawalan serta rondaan bagi memastikan mak rempit tidak terus tertumpu di situ. Justru tren menunggang motosikal di jalan raya dengan pelbagai bentuk gaya oleh remaja dan belia khususnya sehingga mendatangkan kecelakaan perlu dikawal dan dihapuskan secara menyeluruh kerana ia akan menjadi gejala sosial yang sukar dirawat. Lagak samseng jalanan yang berbahaya akan menyebabkan nyawa pengguna jalan raya lain berada dalam keadaan yang membimbangkan.